itu guys. Kita sekarang ada di Limbang. Kita sekarang akan coba menerwaka salah satu fort di Sarawak. Ada satu fort di Limbang, nama dia Old Fort. Pertama so ini ialah Old Fort lah. Museum Limbang. Museum Limbang dah nak buka di dia test lah dengan museum baru. So ini ialah Old Fort. Di atas apa yang ada. Tak boleh masuk dalam lah. Tengok dalam, tengok ke luar. Tengok di atas. Pagar-pagar pun tutup. Pagar-pagar tutup. So, this is it. So, next time kalau dah buka, bolehlah pergi Old Fort. Old Fort Limbang. Buka waterfront. Buka waterfront. Dia Fort Old Fort lah, Old Fort Limbang 1897 rasanya satu saja Old Fort Fort di Limbang tu Old Fort.